dakwaan kristenisasi Mahkamah Rayuan pihak Hanahya Rayuan Najib ditolak saman 1.9 juta ringgit kekal gugur MC MC pertimbang saman terhadap platform X Nadi perlu jadi jambatan maklumat kerajaan rakyat Akmal akan temui Zahid masa depan ditentukan dan perkasa sokong Hamzah teraju EPN Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Hannah Yeoh berjaya dalam rayuannya apabila Mahkamah Rayuan mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi yang sebelum ini menolak saman fitnahnya terhadap bekas Ketua Polis Negara Musa Hassan. Hakim Azimah Omar yang menyampaikan keputusan sebulat suara panel bersama Hakim Chu Kah Sing dan Shahnas Sulaiman menyatakan Mahkamah Tinggi telah terkilaf dalam keputusannya pada tahun 2024. Mahkamah seterusnya mengarahkan Musa membayar ganti rugi RM250,000 serta kos RM60,000 kepada ahli parlimen segambut itu. Saman tersebut difailkan pada 2020 susulan dakwaan Musa di sebuah forum bahawa buku autobiografi Becoming Hana bertujuan mengkristiankan Malaysia serta mengaitkan Yoh dengan Mubalih Kristian dan Yahudi. Mahkamah Rayuan menolak rayuan bekas Perdana Menteri Najib Razak untuk menghidupkan semula saman sivil 1.9 juta ringgit terhadap bekas peguam negara Tommy Thomas. Panel tiga hakim diketuai hakim P. Ravindran memutuskan walaupun mereka tidak bersetuju dengan dapatan mahkamah tinggi berhubung imuniti peguam negara, saman Najib tetap dianggap pramatang. Mahkamah turut memerintahkan Najib membayar kos RM12,000 kepada Thomas selepas mendapati tiada salah laku dalam tindakan pendakwaan yang tidak diketuai sendiri oleh Thomas. Saman berkenaan berkait dakwaan salah laku pendakwaan dalam empat kes jenayah melibatkan 1MDB, IPIC dan SRC International yang sebelum ini telah dibatalkan oleh Mahkamah Tinggi pada 2022. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia sedang meneliti kemungkinan mengambil tindakan undang-undang terhadap platform media sosial X susulan isu keselamatan pengguna termasuk kanak-kanak. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil memaklumkan langkah itu dipertimbang selepas penyalahgunaan ciri kecerdasan buatan Grok dikesan berulang kali tanpa penapisan mencukupi. Beliau menjelaskan kegagalan platform berkenaan menimbulkan kebimbangan serius terhadap keselamatan pengguna di Malaysia sekaligus membuka ruang kepada tindakan undang-undang. Dalam masa sama, MC-MC sedang mengadakan perbincangan dengan platform media sosial lain bagi memastikan pematuhan terhadap Akta Keselamatan Dalam Talian dan Undang-Undang sedia ada. Pengerusi Panel Penasihat Pusat Sebaran Maklumat Nasional perlu memainkan peranan aktif sebagai penghubung antara kerajaan dan masyarakat bagi memastikan penyampaian maklumat yang tepat. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil berkata, Panel Penasihat bertanggungjawab membantu menangkis fitnah serta maklumat palsu di peringkat akar umbi. Beliau menjelaskan penubuhan nadi di semua dewan undangan negeri adalah hasil arahan Perdana Menteri sejak Februari 2023 untuk mendekatkan perkhidmatan kerajaan kepada rakyat. Menurutnya, kemudahan internet berkelajuan tinggi di nadi membolehkan pelaksanaan program seperti pembelajaran AI, keusahawanan digital dan latihan kemahiran komuniti. Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi memaklumkan beliau belum dimaklumkan secara rasmi mengenai keputusan Datuk Dr. Dr. Muhammad Akmal Saleh berhubung kedudukannya sebagai Ketua Pemuda AMNO. Ahmad Zahid berkata perkara itu hanya akan diketahui selepas pertemuan beliau dengan Adun Melimau tersebut pada petang ini. Beliau menjelaskan perjumpaan itu diadakan susulan isyarat Dr. Muhammad Akmal untuk berundur daripada jawatan berkenaan sejak minggu lalu. Sebelum ini, Dr. Muhammad Akmal menyatakan kesediaan untuk akur dengan keputusan Ahmad Zahid dan Ketua Menteri Melaka berhubung masa depannya dalam parti dan kerajaan negeri. Pertubuhan Pribumi Perkasa Malaysia menyatakan sokongan penuh terhadap Datuk Seri Hamzah Zainuddin untuk dilantik sebagai pengerusi Perikatan Nasional yang baru. Presiden Perkasa, Syed Hassan Syed Ali berkata, pelantikan ketua pembangkang itu mampu mengelakkan pertindihan kuasa serta memperjelas struktur kepimpinan PN. Beliau berpandangan tiada keperluan pengurusi PN mesti terdiri daripada Presiden Parti Komponen memandangkan amalan sebelum ini menerima ketua pembangkang bukan Presiden Parti. Menurutnya, kepimpinan Hamzah diyakini dapat menyatukan Parti Komponen serta memudahkan kerjasama NGO Melayu dan Islam dalam menghadapi kerajaan sedia ada.